Ini adalah peta Singapura yang indah. Singapura terdiri daripada 63 pulau, termasuk pulau utama Pulau Ujong. Terdapat dua sambungan buatan manusia ke Johor, Malaysia. Tambak Johor Singapura di utara dan tautan kedua Tuas di barat. Pulau Jurong, Pulau Tekong, Pulau Ubin dan Sentosa adalah yang terbesar di antara pulau-pulau kecil Singapura. Titik semula jadi tertinggi ialah Bukit Timah pada ketinggian 163.63 meter. Di bawah pemerintahan British, Pulau Christmas dan Kepulauan Cocos adalah sebahagian daripada Singapura. Dan kedua-duanya dipindahkan ke Australia pada tahun 1957. Pedra Branca ialah titik paling timur negara itu. Projek tebus guna tanah telah meningkatkan keluasan tanah Singapura daripada 580 km persegi pada 1960-an kepada 710 km persegi menjelang 2015, peningkatan sebanyak 22%. Negara itu dijangka akan menuntut semula 56 km persegi lagi. Beberapa projek melibatkan penggabungan pulau-pulau kecil melalui penambahan tanah untuk membentuk pulau yang lebih besar, lebih berfungsi dan boleh dihuni, seperti yang telah dilakukan dengan Pulau Jurong. Jenis pasir yang digunakan dalam penambahan ditemui di sungai dan pantai, bukannya padang pasir. Dan sangat diperlukan di seluruh dunia. Pada tahun 2010, Singapura mengimport hampir 15 juta tan pasir untuk projek-projeknya, permintaan sedemikian rupa sehingga Indonesia, Malaysia dan Vietnam semuanya telah menyekat atau menyekat ekspor pasir ke Singapura dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Akibatnya, pada 2016 Singapura beralih kepada menggunakan polder untuk penambakan, di mana kawasan tertutup dan kemudian dipam kering. Perbandaran Singapura bermakna ia telah kehilangan 95% daripada hutan bersejarahnya. Dan kini lebih separuh daripada fauna dan flora yang wujud secara semula jadi di Singapura terdapat dalam rezap alam semula jadi, seperti rezap alam semula jadi Bukit Timah dan rezap tanah lembap Sungai Buloh yang hanya terdiri daripada 0.25% daripada keluasan tanah Singapura pada tahun 1967. Untuk memerangi kemerosotan dalam ruang semula jadi ini, kerajaan memperkenalkan visi menjadikan Singapura sebagai bandar taman bertujuan untuk meningkatkan kualiti hidup. Sejak itu, hampir 10% daripada tanah Singapura telah diperuntukkan untuk taman dan rezap alam semula jadi.